Salam sejahtera dan selamat berjumpa kembali murid-murid. Dalam episod pelajaran kita pada kali ini, kita akan meninjau sebuah lagi tamadun yang juga banyak menyumbang kepada peradaban dunia hari ini, iaitu tamadun Indus. Tamadun Indus ialah tamadun terawal di India. Tamadun ini terletak di bahagian barat laut India, juga dikenali sebagai tamadun Harappa, bersempena dengan nama bandar utama dalam tamadun ini. Tamadun Indus terletak di lembah Indus yang disaliri oleh Sungai Indus yang berpunca dari pergunungan Himalaya dan mengalir ke Laut Arab. Tamadun ini muncul sekitar 2500 sebelum Masihi apabila penduduk yang berpindah randah di bahagian barat Laut India membentuk pertempatan kekal di sepanjang Sungai Indus. Sungai Indus menyediakan bekalan air dan juga menyuburkan tanah. Kepandaian penduduk di kawasan ini menyesuaikan diri dengan alam sekitar telah meningkatkan penghasilan pertanian yang membawa kepada pertambahan jumlah penduduk. Faktor inilah juga yang menyumbang kepada perkembangan bandar-bandar utama tamadun Indus. Pertempatan kekal di lembah Indus telah berkembang menjadi beberapa buah bandar terancang. Antaranya ialah dua buah negara kota yang terbesar dan terkenal, iaitu Harappa dan Mohenjo-Daro. Bandar terbahagi kepada dua bahagian dan dikelilingi oleh tembok. Bahagian utama berperanan sebagai pusat pentadbiran dan keagamaan yang menempatkan bangunan pentadbiran, tempat mandi awam yang digunakan untuk upacara ritual dan persembahan, dan tempat penyimpanan hasil pertanian. Bahagian kedua ialah kawasan perumahan. Bandar-bandar terancang ini mempunyai susun atur yang sistematik. Bandar-bandar disusun berasaskan blok-blok berbentuk segi empat dengan setiap blok dipisahkan oleh satu rangkaian jalan raya yang lurus dan bersambung antara satu sama lain. Setiap bandar mempunyai sistem kumbahan yang terancang. Bandar-bandar dalam tamadun ini dihubungkan dengan sungai yang berfungsi sebagai jalan perhubungan. Masyarakat Lembah Indus terbahagi kepada dua golongan, iaitu golongan atasan dan golongan bawahan. Golongan atasan terdiri daripada pendeta dan pedagang. Pemerintah berasal daripada kalangan pendeta yang mempunyai kuasa dan pengaruh besar dalam mengawal aktiviti masyarakat, terutamanya yang melibatkan kegiatan keagamaan. Tampuk kerajaan dipegang oleh pendeta kerana tiada raja sebagai pemerintah. Pedagang menjalankan kegiatan perdagangan wilayah luar. Golongan bawahan terdiri daripada petani dan buruh. Golongan petani merupakan kumpulan masyarakat yang terbesar. Mereka menjalankan aktiviti pertanian dan menyerahkan sebahagian daripada hasil tersebut kepada pihak berkuasa. Golongan buruh menjalankan kerja seperti menjaga kebersihan bandar, membina tembok di benteng dan membina terusan. Masyarakat Lembah Indus mempunyai pengkhususan pekerjaan dalam bidang ekonomi seperti perdagangan,
pertanian, pertukangan dan pembuatan. Masyarakat Lembah Indus menjalankan perdagangan dengan masyarakat Mesopotamia. Ini terbukti dengan penemuan cap mohor buatan masyarakat Lembah Indus di Mesopotamia. Hasil perdagangan yang penting termasuklah emas, gading gajah, manik dan hasil pertanian. Kegiatan bercucuk tanam bertumpu kepada pengeluaran tanaman makanan seperti bali dan kacang. Artisan terlibat dalam pembinaan dan penghasilan barangan logam dan barangan tembikar. Masyarakat tamadun Indus mempunyai amalan agama yang tertentu. Ini terbukti dengan penemuan patung dan ukiran yang mempunyai unsur keagamaan. Ditemui sebuah patung yang dirujuk sebagai Proto Siva. Patung tersebut menunjukkan seseorang duduk bersila dengan stil yoga dan berkepala tiga yang melambangkan Dewa Brahma, Vishnu dan Siva. Selain itu, masyarakat Indus juga percaya kepada Tuhan Ibu. Dipercayai, ia telah diwarisi daripada kebudayaan masyarakat terdahulu yang mendiami Mesopotamia, Asia Kecil, Syria dan Palestin. Masyarakat tamadun Indus mempunyai satu sistem tulisan yang berbentuk piktograf. Walau bagaimanapun, tulisannya belum lagi dapat ditafsirkan sehingga hari ini. Antara sumbangan tamadun Indus ialah keupayaan dan kebolehan mengeksploitasi Sungai Indus untuk memajukan kehidupan harian mereka. Idea sebegini akan menjadi panduan kepada generasi seterusnya untuk menghasilkan sebuah tamadun yang cemerlang. Keupayaan untuk mewujudkan sebuah bandar terancang seperti Mohenjo-Daro dan Harappa bukanlah perkara yang mudah. Sebaliknya, hal ini memerlukan gabungan kepakaran. Oleh itu, pemahaman tentang ilmu geometri, kesenian dan matematik sangat diperlukan. Seperti mana yang telah dijelaskan ciri-ciri bandar terancang sebelum ini, murid-murid, kemampuan masyarakat Lembah Indus mencapai kecemerlangan tersebut berkait rapat dengan kemajuan dalam bidang geometri dan pembinaan. Hubungan Lembah Indus dengan tamadun Mesopotamia dan tamadun Mesir Purba membolehkan aspek pertukaran teknologi berlaku. Mutu bahan binaan juga dipertingkatkan, iaitu menggunakan batu bata yang dihasilkan dengan teknologi pembakaran bersuhu tinggi. Jalinan hubungan dengan tamadun lain membuktikan sifat keterbukaan masyarakat Indus. Tamadun Indus memperlihatkan bahawa sesebuah masyarakat itu tidak akan mampu mencapai kecemerlangan tanpa membuat hubungan serta bertukar pandangan dengan pihak lain seperti tamadun Mesopotamia serta tamadun Mesir Purba. Segala pengaruh luar ini kemudiannya disesuaikan dengan keadaan dan suasana tempatan. Secara keseluruhannya, murid-murid,
tamadun Indus telah menunjukkan kepada masyarakat dunia moden hari ini beberapa aspek yang sangat penting dalam proses pembinaan sesebuah tamadun, iaitu keamanan. Tamadun Indus juga mengajar kita bahawa kedamaian dan keamanan ialah tunjang kepada kekuatan sesebuah bangsa untuk mencapai kemajuan dan kecemerlangan. Jelaslah bahawa tamadun Indus telah berdiri sebagai sebuah tamadun yang matang. Kematangan tamadun Indus terbukti melalui pencapaiannya yang cemerlang dalam pelbagai bidang, termasuklah perancangan bandar, kegiatan ekonomi, aspek kerohanian dan kepercayaan. Kreativiti masyarakatnya menjadikan sumber yang ada sebagai pemacu kepada kejayaan. Murid-murid, tahukah bagaimana tamadun unggul ini mengalami kemerosotan? Antara pendapat yang dikemukakan ialah tamadun Indus mengalami kehancuran kerana serangan orang Aryan serta bencana alam seperti banjir, kemarau dan gempa bumi. Sekian murid-murid, kita jumpa lagi di lain episod dengan tajuk yang menarik juga, iaitu Tamadun Huang Ho.